dalam wilayah di tengah berbulu-bulu di mana itu tak kisah hijauan itu tidak boleh siapa pun pilih lah tak layak pun tak apa ok kita pulang pada tu jadi kita SU akan buat surat edaran siapa yang setuju untuk ada untuk jadi AJK yang terapi kita ke sikit dia punya pemilihan tengah-tengah tu angkat tangan jadi SUA kata banyak orang petikaikan dia angkat tangan yang orang yang calon-calon ini dia sekali tentang nak pertengahan tu dah tahu ok KC ni awak baru jadi KC lama tu jawab tu awak soalan yang tu tak boleh jadi walaupun angkat tangan boleh tapi keputusan tu akan diumumkan SU ataupun mana-mana ahli jatuhan kuasa mewakili cawangan kita untuk memajukan, membentangkan usul ni. Maknanya saya kena majukan sebelum mesyuarat agung. Ya. Yeah. Maknanya kena hantar pada mesyuarat yang kedua. AJK. Sebelum simpan saja dulu. Sebelum mesyuarat agung jalankan, SU akan keluarkan notis. Dalam notis tu pun dengan siapa ada usul. Sebab nak makan dekat pun. Dalam kawasan cabang kaki. Duduk tepi sapu. Tengah sapu. Kita tutup-tutup sapu. Dia besar. Dia besar. Ambil lah. Hari ini 27 kita buat hari ini. Next one is 14 April. 14 April August no more. More November. No. Itu jadi kita faham. Kita faham. Kita boleh lain. Lebih jam. Kadang-kadang di kalau pakai baju putih tu ke yang ni malam-malam pakai beri pakai bunga dia apa bingat tu nak tunjukkan identiti veteran kita mungkin rasa tak ni tapi bila orang luar tengok veteran bingat ini macam dalam bingat tanpa ke bawah tak ni macam perpaduan ni program Dia tak tahu. Baik. Ini lebih baik.